Iya, tanya. Abu sibuk aja gak gue. Allah. Layang gue. Easy. Tai. Aduh, ini sih. Gue udah datang. La ilaha illallah. Terus data. Mana tahu ya. Waduh, mengo. Wah. Apa gua katok dok sakit aja mu. Oh, suara sih masuk. Oh, apa suara aku? Easy ya. Oh, apa orang? Oh, apa orang? Oh, aku aku. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ini masuk. Easy. Tunggu, ini mana? Ingat aku nak buat kalau babak gitu. Kenapa? Apa? Bau kau? Ini masih mulut aku ngajuk eh. Oh, dog eh. Oh. Ingat kasih ini. Macam ni dia kena. Oh, pergi belajar, pergi belajar. Oh, pergi belajar tu. No, pergi belajar tu. Oh, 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 oh. Ah, pergi belajar tu, kabut tu. Oh, oh, oh. Kalah, kalah. Dia pertama Alario Alario ni sakit disitu. Sekejap ke setting dia. Kita buka pada nama lah. Yes. Alright tu. Hi.
trên nó tốt tốt thì cứ có sợ kiểu
Breaking forward, breaking forward, breaking forward. Watch it. Ready up. Oh, ready. Come on, buddy. Oh, dude, there's a deal in here. You ever heard? Monta hand. I'm not here to do the hand. I can't hold. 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 Okay, I'm going to put up the radio. Okay. Lagi ho masuk, lagi ho. Ah. Masuk. Tutup. Tutup. Bagus. Welcome to Atlanta. Atlanta. Let me in the ass. Tell me what you see. Let's learn to cari that boy or be that old dude. Okay.
macam mungkin aku. Oh sayang, tak masuk. Kenapa tak masuk? Rugi, rugi. Okay, nampak tu bayi yang cantik. Cantik yang baik. Okay. Bagus. Watch it. Oh, sayang. Tu je cantik dalam rumah. Kita ho, kita mana? Ia, oh sangat. Cili di situ. Cantik. Sudah dua kali tapi tidak membuat hasil. Makan di terpadu tapi tidak membuat hasil. Sayang sekali. Fikir cantik aku. Cantik. Aku jadi yang tadi saya nak tengok ini. Benda bersimpul ya. Lagi bersimpul sekarang. Thank you. Wajib. Kiss. Jangan lepas. Kiss. Cantik satu.
Yes. Orang rumah. Mana rumah bekerja dengan baik ini? Yes, mana rumah bekerja dengan baik? Yes. Tahu tak ada tempat yang main dah ketika mengapa kita kasih yang terpisah. Aduh.
5 tỷ không. Nó về này. Granny. Cái nào gần lên nhìn biết chữa ha. Hả? Mẹ yêu đi. Ơ mẹ yêu đi. Ni quả này. Ờ ni quả. Mà tu bana bagang. Nè lại cái tu bana bagang ni vậy đó. À bagang. Ơ mẹ yêu đi. Ừ. Ba. À. À đó mà đi đâu con chim. Ya. Nur baju dok aka, borok aka. Gagu di mana gagu? Tak tahu apa ada. Minde dok aka. Ha. Hei, em ni. Em ni. Oh banyak. Oh, oh itu ni. Habis makan ni. Kelebek-kelebek ni mak memang amat jumpa plastik ni. Pastinya masalah itu beli. Kono ni nak bekal kat dia ni nak balik ni ke? Balik KL lah sana. Dia makan ni je. Ha. Dia makan dua orang ni mak. Makan dia ni yang ambil ni. Kok dia? Ha. Merokok. Mahal bilik ni cukup. Segar. Kalau ada nasi kita ambil. Wah, habis dah pulak. Kata dia lebih jatuh.